Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Syahrul. Hari ini kita akan buat perkongsian ilmu cara untuk pendawaian KNX switching actuator dan push button. Pendawaian akan diterangkan di dalam bentuk simulasi. Hai, jika anda memperolehi ilmu daripada tontonan video ini, diharap sudi untuk menekan butang subscribe, menekan butang loceng dan share video ini untuk tontonan lebih ramai agar lebih ramai mendapat manfaatnya. Terima kasih.